Ada yang tanya saya, Syira ni dulu pas ke? Pihak ayah saya suka bawa saya ke Ceramah Pas. Dulu pas dulu, dengan kita. Ya. Ha. Sama, sama, sama. Eh, pergi juga Ceramah sama, Pas. Wow, Macam di Alostar tu ibu kota. Tapi bila hujan lebat tu, semua banjir. Dia tanya, kenapa tak buat? Tak ada peruntukan. Bila ketua menteri kita sentiasa berlawan dengan kerajaan pusat, hmm. siapa nak bagi duit? Assalamualaikum salam sejahtera kembali lagi kita dalam podcast Rocket Sembang Santai saya Syira Gafar pegawai media kepada Timbalan Menteri Komunikasi dan juga merupakan stiusa publicity Depsi Bukit Bintang kalau yang tak tahu Depsi tu adalah youth wing kepada DAP dalam DAP lah so hari ni kita di podcast Rocket Sembang Santai dan hari ni saya bersama dengan seorang yang datang jauh dari utara Ah kita ada saudara ataupun YB lah uh, saudara Teh Swilion uh, merupakan ADUN Kota Darul Aman satu-satunya wakil rakyat kita DAP di Kedah. Hai saudara. Hai, sihat eh? Sihat, sihat. Jauh datang ni dari uh, naik apa tadi Mai? Naik main dengan ITS. Oh main dengan ITS. Hmm. Bagus-bagus bagus. Save the planet yeah. macam tu kan? Yeah. Macam tu. <laughs> so saudara saya dengar-dengar a dengar, uh, seorang veji Uh, so, macam mana saudara boleh memilih untuk menjadi seorang veggie? Lagi-lagi kat kedah ni, makanan sedap-sedap. So, macam mana boleh pilih untuk jadi seorang veggie? Okay, uh, jadi seorang veggie tu uh, masa kecil tu memang ada azam nak makan jadi vegetarian. Tapi di rumah sangat susah sebab semua bukan vegetarian kan. Jadi, uh, masa dekat uh, tamat pengajian dekat uh, universiti tu, Uh, tengok satu dokumentari oh. Uh, tentang uh, Earthlings. Um, Yang okay. dia tentang bagaimana dia sembelih lembu, ayam oh, apa tu. Uh, okay. lepas tengok tu, keesokan hari saya terus saya convert jadi vegetarian. Wow. Dan sampai hari ni? Sampai hari ni. Dekat tahun 12 tahun dah. <laughs> wow. Dah Ya. Yeah. Uh, Padahal tengok so. macam badan nampak sihat fit lah macam tu uh, lah. Sayur-sayur je kan. Yeah. Ya. <laughs> Okay So macam mana cabaran dia Tercabar Rasa tercabar tak Rasa macam mencabar tak Sorry so, yeah. Rasa mencabar tak jadi seorang veggie Dekat kedai ni Mula-mula agak mencabar Sebab kalau Kalau kita nak pi makan tu Dekat Alostar hmm. Hmm, nak Susah nak cari makan hmm. hmm. Tapi bila kita Banyak masak sendiri cum, ke macam mana tak makan kat luar. Oh. Ha, tak ada masa untuk masak. Eh. Kan? Hmm. Hmm, jadi, ha, kebanyakan masa saya makan semua yang tak, tak berdarah lah I Maksudnya uh, Sayur, telur uh, Telur juga makan lah hmm. Sebab bukan purely veggie So telur masih makan So masih boleh ada benda yang masih boleh makan. Hmm. Kalau kat kenduri, kat zaman raya ha -ha. tu, semua masih boleh makan. Oh, so macam hmm. kalau pergi ke kawasan-kawasan kadang, um, hmm. mesti ada apa, masyarakat yang jamu-jamu kan, buat ya. jamuan apa semua. Macam mana hmm. saudara makan? So, pilih yang saya boleh makan. Ah. Ha. So, mereka tak perlu sediakan khas untuk saya. Cuma atas hidangan tu ada apa, saya akan pilih yang saya boleh makan. I see. Ha. Macam so, tu. Hmm. Saya sekarang tak, tak ada lagi terfikir nak jadi vege. Tapi... ...macam kagum jugalah... ...dengan orang yang memilih... ...nak jadi veggie ni kan. Ya. Sebab bukan senang. Betul. Kalau... ...kalau untuk hasrat untuk... ...for green... ...atau less carbon... ...yang tu vegetarian boleh... ...kita consider. Okey saudara... ...kita masuk ke... ...soalan politik sikit. Okey saudara merupakan seorang... ...pemegang ijazah sarjana muda... ...di MMU. MMU. Okey dalam bidang... ...perniagaan. Dan juga pentadbiran. Pentadbiran perniagaan. So kenapa... Saudara memilih DAP? Sebab selalu soalan ni orang akan tanya pada Melayu je. Tapi saya pun uh, nak tanya juga saudara. Okay. <laughs> um kenapa memilih DAP? Okay. Uh, dan juga kenapa pilih untuk daripada perniagaan ni? Hmm. Kenapa pilih uh, untuk bertanding dalam politik? Maksudnya masuk ke dalam masuk politik. Masuk ke dalam ha -ha. politik. Okey, uh, jadi bila kita study perbankan khas, hmm. khususnya banking and finance, hmm. uh, kita akan uh, menggaji uh, dari segi <coughs> politik negara di seluruh dunia, uh -huh. di mana politik uh, merupakan asas kepada kewangan ataupun perbankan. So, uh -huh. bila dari situ kita akan kenali uh, poli politik dunia dan kita lihat bagaimana politik boleh mempengaruhi kehidupan kita. Uh -huh. Dan pada masa masa itu, uh, banyak kajian telah dibuat masa di universiti. Uh -huh. Jadi, uh, kenapa memilih uh, DAP disebabkan oleh pengaruh ayah lah. Masa oh. tu dia seorang aktivis. Lepas hmm. tu dia bawa kita pergi hadir ke menyertai Siam -siam. bersih. Oh bersih, bersih. Cerama lepas tu. Dengan itu kita terikat lah. Masa hmm. lepas graduate tu terus jadi ahli semua hidup di DAP. Hmm. Dan aktif dalam cawangan lah. Dan Sampai bermula dari situ sekarang ni dah. Tak silap 2011 dah masuk jadi ahli. Oh. Ha, jadi. Uh, dari situ kita kenal tentang perjuangan DAP di mana kita bantu ramai dari golongan bawah mm -hmm. Mm -hmm. ataupun yang tertekan dari segi menyelesaikan isu rakyat. Jadi yang tu yang menjadi uh, minat kita bagaimana politik boleh membawa perubahan. Mm -hmm. Yang tu yang saya nampak bila pada PRU 2013, mm. 2018 di mana rakyat ditindas dan di merupakan parti yang berada di hadapan dan juga PH untuk membawa perubahan. Hmm. Walaupun kita nampak dari 2018 tu perubahan tu agak singkat bila jadi kerajaan tu. Uh, tapi memang kita nampak bila politik uh, yang nak buat kerja tu ada kita akan nampak perubahan. Politik hemat. Politik hemat. Hmm. Ya. Yeah. Janji hmm. buat kerja. Ya. Yeah, yeah. ah. So <laughs> macam tadi saya nampak persamaan antara kita hmm. uh, which is masa saya kecil-kecil juga saya rasa uh, masa tu kita dalam uh DAP dalam Pakatan Rakyat lagi, so ayah saya, uh, itulah tadi saudara cakap, yang uh, saudara ayah bawa pergi ceramah bersih kan saya tak ke bersih, tapi ayah saya uh, suka bawa saya ke ceramah PAS, dulu PAS Luluh, dengan kita ya. ah. sama, sama, sama <laughs> eh, pergi juga ceramah PAS, wah wow, menarik <laughs> lepas tu uh, bila dah berpecah tu, memang ayah saya pun uh, kekal dengan PKR dengan uh, DAP, so dia menyokong Pakatan Harapan lah, dia Very the Anwarista. Hmm. ah macam tu. So, sebenarnya macam saya lebih kepada politik tu saya okey dengan politik especially saya okey dengan Pakatan Harapan, DAP juga uh, adalah kerana sebab tu ayah saya jugalah. Hmm. Hmm. Sama. Hmm. Hmm. Ada persamaan. <laughs> yeah. So, kalau dari Syira uh -huh. uh, yang saya tahu oh, kamu soalan. pernah ada soalan eh? Kena jawab eh. Merupakan seorang peminat uh, buku sasra oh. dan hmm. juga Kusus. sangat aktif dalam media sosial lah, hmm. So dari situ apa kenapa memilih hobi ini? Memilih hobi membaca. Ya. Yeah. Sastra. Ni <laughs> <laughs> rare yang ni sangat rare bila kita lihat uh, macam dunia-dunia dalam media sekarang hmm. kebanyakan tak pergi baca buku dah. Hmm. Kalau untuk sastra lagi susah. Saudara dah, dah ha, tak baca buku, tak, tak, tak sempat. Tak sempat. Hmm. Saya suka baca buku. Ha. ha. tapi saya tengok ramai dah tak baca betul, buku. Betul, betul. Uh, <laughs> itu antara sebab kenapa saya memilih. Sebab saya suka jadi rare. Oh, Acat. Bagus. <laughs> <laughs> tak adalah, tak ada. <laughs> tapi saya uh, dari kecil, <laughs> mak saya kalau bawa saya pergi jalan-jalan, dia akan tanya saya, Ashira, nak buka apa? Uh, so, saya akan ambil. Tak kisahlah buku warna ke, buku color ke, eh, buku buku uh, buku baca English ke, BM ke, tak kisah. Saya akan... Uh, beli buku. So mak faktor uh, yang menggalakkan saya membaca. So saya tak kisahlah dulu masa muda-muda remaja, saya akan baca buku-buku uh, uh, komik, uh, ada juga novel cinta. Tapi since 2017, um, saya memilih untuk baca dan fokus kepada bahan sastra, um, bahan uh, bukan fiksyen uh, yang penulisan ilmiah lah basically uh, dan kemudian saya juga, saya suka baca sebenarnya sastra yang menyentuh isu-isu sosial isu-isu masyarakat contohnya kat sini saya tak tahu saudara kenal ke tak uh, sastrawan negara dan juga dia merupakan MP tau uh, dari Kedah asal Kedah Syahnun Ahmad uh, so saya masa di UM Uh, saya di Jabatan Pengajian Media, Fakulti Sastra. Uh, dekat Jabatan Pengajian Media ni, asalnya dulu dia orang melahirkan ramai jurnalis, penulis, uh, penerbit buku, macam tu. Tapi kemudiannya, uh, sekarang dia lebih kepada media baru lah. Uh, sebab kita sekarang dah masuk dunia digital baru. Uh, so, masa saya belajar, uh, ada seorang pensyarah, uh, Dr. Salih Rahmat ni. Uh, dia juga merupakan pengurusi Persatuan Nasional dulunya lah. Sekarang pun dah pencen daripada mengajar. Dia banyak menggalakkan saya untuk membaca bahan sastra. Uh, bahan sastra khususnya yang uh, menyentuh isu-isu sosial. Jadi saya berkenalan dengan sastrawan negara Syahdun Ahmad uh, dan uh, tesis akhir saya juga saya mengkaji tentang Tunggu-Tunggu Gerigis satu novel politikal yang menyentuh isu masyarakat yang saya asakan, uh, saya kaji tu memang berat, beratus page tu obviously lah, tapi memang best lah sebab saya uh, mengkaji tentang hegemoni, uh, iaitu penguasaan kepada uh, masyarakat subaltern, which is masyarakat yang ditindas, dan ia berkait dengan uh, politik di mana dia melambangkan uh, tunggul-tunggul geriges ni uh, seorang lelaki tua dalam cerita tu yang tak dikisahkan oleh siapa dan dia mempunyai dua orang anak yang seorang merupakan pemimpin uh, PPB parti PPB dan satu lagi PSS Amno uh, dan juga PAS ketika itu dan uh, dia menunjukkan betapa seorang ni sangat uh, PPB eh, saya, saya, saya ingat saya dia merupakan satu parti yang uh, sangat menindas masyarakat ke, uh, di kampung posing ketika itu dan kemudian uh, PSS pula yang mewakili parti satu lagi yang terlalu uh, rasa dirinya betul mengkafirkan orang, mensyaitankan orang uh, dan novel itu saya rasakan setiap ahli politik perlu baca. Ha sebab dia memang Ha, ha memang so saya satu. Boleh-boleh boleh. Saya tahu. boleh hadiahkan sebab saya sekarang baca, Dewan macam, Bahasa dah ulang terbit dah. sebab ha. dia tahun 1988 kalau tak silap hmm. dan Perdana Menteri kita... Yang lancarkan buku tu. Kalau tak silap saya. Kat USM. Okay. So... Ya, saya sukakan bacaan sastra. Khususnya yang berkait dengan isu sosial. Isu wanita juga. Tapi bila buka buku tu kan... Kita baca-baca tiba-tiba tertidur tu. Boleh tertidur kan. Jadi macam mana nak boleh kita... Baca lebih mendalam kan. Sebab biasanya kita bila baca novel... Baca buku sastra... Kita akan tertidur. Jadi... Uh, bagaimana minat tu boleh kita teruskan bila dengan kerja sekarang ni yang penuh dengan setiap hmm. hari dengan timbalan menteri Betul. kan sangat sibuk jadi macam mana boleh habiskan satu buku? Um, sebenarnya tak. <laughs> sebenarnya saya bukannya habiskan buku dengan sangat cepat pun. Saya ambil masa yang hmm. sangat lama. Uh, buku yang lagi tebal lagi lama. So dengan kepadatan jadual sekarang dengan sebab saya kerja saya uh, sebagai pegawai media saya banyak dengan telefon. Uh, saya rasa bila membaca ni, saya rasa sangat-sangat memperlahankan masa. Saya rasa itu diri saya. Saya kembali ke diri saya yang betul, saya rasa. Sebab itu minat saya. Uh, tak ada siapa boleh ambil tu dari saya. So, saya teruskan membaca. Uh, since 2017, saya memang baca bahan-bahan sastra dan juga penulisan-penulisan uh, ilmiah. Lah. Uh. So, sebab saya rasa membaca ni, kalau kalau tak membaca saya rasa tepu kepala otak sebab bila kita tengok social media je scroll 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 attention attention span orang pun makin short kan dan benda tu saya rasa kan sangat tak baik walaupun saya uh, orang media lah saya rasa kan tapi saya rasa kita perlukan sesuatu uh, untuk saudara fill up, kita punya minda ni. betul betul hmm. untuk penuhkan balik kepala otak ni <laughs> uh, Okay saudara ni bertanding uh, dalam GE14 ya. Pada usia 29 Ya Muda Ya muda, Merupakan saya rasa. Masa tu adun ha. yang paling muda hmm, ha. Dekat Kedah untuk, untuk tempoh tu lah Dekat Kedah lah Oh sekarang ya. dah ada lagi muda Sekarang lagi muda Oh ha. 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 Okay. Kira dah tua dah. So <laughs> ap, lep, Lepas tu uh, Saya dapat tahu juga hmm. Memang tahulah hmm. Saudara merupakan Satu-satunya wakil rakyat DAP Di Kedah Ya So macam mana jadi pembangkang DAP pula Dekat Kedah ha. So macam mana? bila 2018 kita mempunyai pengalaman sebenarnya sepanjang 2 tahun um, menjadi kerajaan hmm. dan kemudiannya kerajaan dari kerajaan tukar jadi pembangkang so untuk tempoh 3 tahun dan sekarang ni kembali jadi pembangkang hmm. so saya rasa um, dari situ pengawal pertama telah mempunyai pengalaman sebagai ADUN kerajaan dan juga sebagai ADUN pembangkang hmm. dan sekarang ni ADUN pembangkang tapi yang rasa So day tu sebab tak ada rakan dah sebab uh, dari lebih kurang 14, 15 orang tinggal cuma 3 orang sekarang. Mm. Oh. So ha, tinggal saya seorang di AP dan dua juga dua PKA. Jadi lonely lah. lonely lah. Tak ada senior-senior kan sebab sebelum ni memang ada senior-senior yang jadi esko dua tiga penggal. Mm. Jadi bila kita tak ada tak ada rakan yang setanding dengan kita, mm. maka kita akan rasa lonely. Dan Pengalaman yang sebab kita perlukan kongsi antara satu sama lain. Hmm. Uh, jadi uh, bila tak ada orang dalam tu kita kena pertahankan lah. Maksudnya kita kena belajar lebih dan kena tahu apa yang berlaku dalam Dewan. Hmm. Dan kita kongsi dengan... Yalah saudara uh, Dewan uh, Undangan Negeri ni dia hmm. macam kita tak boleh nak tengok live macam mana yeah. kat parlimen. Hmm. So uh, pengalaman dalam Dewan Undangan Negeri dengan tiga hmm. orang... Yeah macam mana? Macam mana uh, hmm. bila ada bergaduh tak? Ada be, macam dahsyat sangat tak pergaduhan tu? Ataupun pergaduhan dahsyat tu saya rasa belum mula. Oh. Sebab baru tiga kali Nantikan. bersidang kan. <laughs> Jadi saya rasa dalam tempoh lagi satu dua tahun tu memang akan nampak pergaduhan. Ah. <laughs> ya. Yeah. Faham, faham. So macam mana? Uh, saudara setuju pasal gelombang hijau ataupun green wave ni memang ada especially after PRU PRN uh, adakah saudara bersetuju benda tu dan perkara itu dan apa uh, pandangan uh, saudara lah especially sebagai ADUN di negeri Kedah macam mana saudara punya pandangan tentang Green Wave ni So pandangan tentang Green Green Wave tu bila masa kempen PRN tu memang uh, kita nampak satu perubahan lah, naratif yang telah dibina yang Kebanyakannya uh, untuk satu perubahan hmm. uh, dari politik lama ke politik baru, hmm. dan kita nampak satu uh, gelombang yang dibina tu, naratif yang dibina tu untuk kita tolak hoya uh, khui, ya lepas tu hmm. kemudiannya tentang uh, reunion of uh, Malays and Islam. So yang tu yang kita nampak satu perubahan di mana Uh, rakyat yang mahukan satu perubahan. Jadi gelombang tu dibina uh, sebab naratif yang telah dibina. Yeah. Jadi, we can't avoid lah. Hmm. Mm. So, memang uh, berhadapan dengan bila kita pada PRU sampai ke PRN, kita tak nampak banyak per peralihan di mana pengundi yang sama masih dengan uh, PM. Jadi bila bila kali ini kita nampak banyak <coughs> PRN yang berlaku, kita nampak ada peralihan lah dari segi uh, rakyat, bagaimana naratif yang dibina oleh kerajaan madani sekarang ada sedikit perubahan dari Minda dan juga uh, halatuju rakyat ke arah ekonomi yang lebih baik. Betul. Uh, perpaduan. Jadi uh, kita nampak yang tu satu peralihan yang positif lah yang kita nampak uh, yang mampu untuk kita um, mengerakkan semula perpaduan uh, dalam negara kita. Hmm. Hmm. Lepas tu macam tadi uh, saudara, naiknya kerajaan perpaduan ni kita nampak juga usaha-usaha yang um, dia bukan memang nampak macam dia orang memang buat kerja. Ah macam tu. Cuma mungkin kita ada slow sikit dari segi macam penyampaian maklumat uh, ke kawasan-kawasan uh, especially dengan pengumuman yang terbaru kenaikan gaji penjawat awam dan juga uh, mungkin orang tak tahu, mungkin dia orang ingat oh kerajaan hari ini jaga penjawat awam je. Tapi sebenarnya kita ada juga dasar gaji progresif untuk pekerja-pekerja uh, sektor swasta which is a uh, 260 lebih ribu syarikat-syarikat uh, swasta mereka boleh mohon insentif uh, yang disediakan ni dari dasar gaji progresif dan actually since June uh, kita dah ada seribu syarikat uh, perintis untuk uh, dasar gaji progresif ni. Maksudnya kerajaan hari ni nampaklah tak jaga satu side je, tak tak jaga kerajaan uh, penjawat awam saja tapi jaga semua kan. So macam mana uh, pendapat um saudara sendiri mungkin ada suara-suara dari akak umbi di Kedah mungkin uh, tentang apa yang diusahakan kerajaan hari ini mungkin kita boleh share sikit uh, komplain ke ataupun pujian ke daripada masyarakat Kedah. Uh, untuk Kedah kita nampak yang satu progresiflah hmm. bila kerajaan Madani ambil alih uh, di peringkat persekutuan kita nampak uh, okay kita ambil contoh JT Kuala Kedah. Hmm. Uh, telah diumum untuk buat uh, perubahan dan bina semula bina baru hmm. uh, yang ni merupakan satu janji yang pernah kita buat pada 2018 hmm. tapi kita tak capai tapi dengan kita ambil balik kuasa tu, kuasa kerajaan tu kita terus laksanakan hmm. dan banyak lagi bila kita kata Yawa, eh, kita tahu Kedah sebagai satu negeri yang selalu tak ada bekalan ayat, oh. tapi kita masih nak join kat orang lain, yang tu yang saya rasa marah sebab selpot nak buat macam tu kan. Ya. Rakyat sendiri tak cukup bag, bag, guna tapi masih nak jual kat orang. Lepas tu bila kempen tu baru kata nak jual kat orang tapi sebenarnya dalam kapasiti simpanan tu ha. reserve untuk water tu tak ada. Jadi kita nak jual kat orang. Kita heboh-heboh MB lah yang tu, MB hmm, yang heboh lah kata hmm. nak jual kat orang. sebab lagi Penang ambil ayat tak bayar. So yang tu suara-suara daripada kerajaan negeri saya rasa tak patut sebab bila kita lihat kerajaan persekutuan telah menyalurkan peruntukan yang secukupnya untuk kita bina LRA hmm. Logi rawatan air jadi yang tu sepatutnya boleh menyelesaikan isu-isu air di kawasan uh, dalam Kedah. Hmm. Jadi <coughs> kita nampak yang penting tu bila uh, kita jadi pelaksana dan untuk menyelesaikan isu rakyat. Walaupun uh, tempo sekarang ni cuma uh, satu tahun lebih tapi kita nampak banyak yang telah dilaksanakan tapi yang penting tu it takes time hmm. ha, sebab uh, bila kita jadi kerajaan tu uh, 2018 kita banyak bawa banyak pelaburan masuk tapi for that achievement to be seen hmm. it takes time maybe five years betul first term you tak nampak second term you akan nampak jadi macam sekarang ni pelaburan ke Kedah merupakan antara yang tertinggi hmm. dibawa oleh kerajaan oleh Perdana Menteri kita hmm. bawa ke Kedah. Kedah. Jadi merupakan yang pencapaian tertinggi. Jadi kalau kita nak nampak peluang pekerjaan, nak nampak gaji progresif yang tu kena tunggu mungkin dalam tempoh tiga tahun. Betul. Ha, jadi yang tu bukan kerajaan negeri yang buat, yang tu kerajaan perpaduan di peringkat federal yang buat. Jadi, yang tu yang merupakan satu semangat lah bila kita nampak kita ambil alih, kita buat kerja. Betul. Itu yang, yang sangat penting. Hmm, saya rasa uh, masyarakat juga uh, bila bila kita masuk kerajaan kan, maksudnya saya pun sebelum ini di uh, headquarters. So, yang saya tahu, hal-hal uh, berkait dengan politik uh, DAP khususnya. Tapi bila kita di uh, kerajaan, saya diberi peluang oleh Saudari Tiong Cing di uh, kementerian komunikasi. Kita tahu yang satu-satu uh, polisi atau satu-satu uh, perubahan yang nak dibuat tu sebenarnya ambil masa yang sangat lama dan ia perlukan kefahaman masyarakat juga sebenarnya. Tapi kita nampak positif, hal, uh, banyak hal-hal yang positif. Uh, kalau tak tak mungkin PM boleh bawa, boleh buat, uh, laksanakan, das uh, apa? kenaikan gaji penjawat awam yang selama ni dah berapa tahun hmm. berapa tahun dikaji-kaji-kaji-kaji kaji, yeah, dan akhirnya tahun. yes hmm. dan akhirnya di dilaksanakan yeah. Disember nanti. Hmm. Ah kenaikan <laughs> gaji tu. So, macam mana apa usaha kita ada tiga jelah, wakil rakyat, pakatan harapan di Kedah tapi apa usaha semak imbang yang mungkin telah dilakukan di Kedah dan adakah ia mudah untuk lihat pencapaiannya ada pencapaiannya ataupun macam susah sikit sebab tiga orang macam mana ya. saudara sebab -se tiga orang tu uh, juga okey lah kalau hmm. tak ada orang tu lagi bahaya lagi bahaya, lah. lagi bahaya. Hmm. sebab bila bila ada tiga orang tu kita masih boleh lihat apa yang kerajaan sekarang buat hmm. dan juga kita boleh tengok dari segi dasar dan juga janji-janji yang telah dibuat hmm. contohnya masa PRN masa itu mereka PN janji untuk The Greater Kedah. Tapi sampai hari ni, dekat satu tahun setengah dah, uh, dia kata, plan rancangan The Greater Kedah akan diumumkan pada 28 oh, September. Oh, dok plan-plan lagi? Duk plan lagi, Ma ya. Maka jadi, kita ulang baliklah PM, PM cakap. Uh, plan uh. ni? Uh. <laughs> <laughs> oh, macam tu. Ya, hmm. jadi jadi bila, bila kerja tu tak buat, kita akan suarakan dalam dewan. Hmm. Lepas tu bila kerja tu, Uh, contohnya infra rakyat... kebanyakan tak buat. Macam hmm. di Alostar tu ibu kota. Tapi bila hujan lebat tu... semua banjir. Kita tanya, kenapa tak buat? Tak ada peruntukan. Jadi, bila kita... ketua menteri kita... sentiasa berlawan dengan kerajaan pusat... Hmm. siapa nak bagi duit? Yalah. Jadi, hubungan tu kena erat. Jadi, Betul. kita kena pastikan bila... dalam... Bila ketua ketua negeri itu Menteri Besar dia bawa naratif tu dia kena baik dengan kerajaan persekutuan kemudiannya dia juga boleh melaksanakan membawa pulang uh, peruntukan dari kerajaan persekutuan untuk sampai ke kerajaan negeri hmm. jadi yang tu yang kita nak nampak. So apa pendapat Saudara Swiliang tentang uh, Menteri Besar kedah ni Sanusi ni uh, macam mana? Dia dari uh, mata seorang wakil rakyat di satu-satunya di Kedah macam mana? Yeah. Uh, saya rasa kalau kita lihat dari segi uh, sejarah ataupun dari segi kehidupan kita dengan rakyat Kedah tu hmm. biasanya rakyat Kedah ni dia lembah lembut hmm. lepas tu dia tak tak suka maki orang Oh bukan kasar? Oh, bukan, kasar? Ah? bukan kasar Oh ya, dia pun kata kasar Tak Saya <laughs> <laughs> uh, rasa uh, Yang tu yang Kalau kita turun ke kampung hmm. Kita jumpa dengan rakyat yang Mesra rakyat kan? Rakyat Melayu, hmm. Cina, India Semuanya mesra hmm. Jadi uh, Saya rasa yang cuma Di kedai ni sekarang Berlainan hmm. Sebab menteri besar yang uh, Bila cakap tu uh, Agak kasar sikit Dan hmm. Tapi orang suka. Oh. Uh, pelik <laughs> no? Pelik no. Mm. Uh, jadi uh, bila kita rasa berlainan lah. Jadi memang kita berharap supaya suasana yang mm. sebelum ni dapat kita hidupkan semula. Mm. Di mana rakyat Kedah masih mesra. Mm. Lepas tu masih tak kasar. Mm. Lembah lembut bersopan santun. Mm. Yang tu yang penting. Betul. Mm. Um, saya rasa... Saya tak pastilah tapi saya tak saya tak berani nak cakap factsnya tapi mm. saya rasakan um, media sosial main peranan juga um, tentang soal adab ni sebab kadang-kadang bila kita bersuara di media sosial ni kita lupa uh, yang di sebalik sana juga adalah manusia yang ada hati dan perasaan uh, contohnya isu cyber baru-baru ni yang sampai uh, seorang um, uh, seorang Aisyah, Aisyah namanya. Uh, mendiang Aisyah meninggal dunia. Itu kerana saya rasa kan pendapat saya lah pribadi, Saya rasa kan memang sudah kurang macam kita rasa connection tu. Sebab kita dengan media sosial, dengan wujudnya hikmat pesanan uh, internet ni, WhatsApp, Telegram, kita ada satu macam barrier tau I saya rasa. Dan akhirnya menyebabkan orang hilang rasa uh, kedekatan tu. Maksudnya keterhubungan tu Ya, terhubung, tapi mereka lupa tentang emosi, perasaan uh, itu juga. Dan sebagai ahli politik, sebagai pemimpin, sebagai wakil rakyat, adakah saudara rasa penting untuk wakil rakyat tu bawa imej yang baik bagi nasihat yang terbaik dan bukannya cakap secara kasar. Apa pendapat saudara um, sebagai wakil rakyat peranan? wakil rakyat untuk wujudkan masyarakat yang lebih uh, bersatu padu yang lebih aman uh, macam mana apa pendapat saudara Pada pendapat saya hmm. sangat pentinglah sebab hmm. uh, we lead the country as a politician we lead the country yeah. bila kita di atas uh, dipilih oleh masyarakat jadi suasana yang kita nak wujud pun ataupun polisi dasar-dasar yang kita bawa tu kenalah uh, selaras dengan perlembagaan Malaysia hmm. di mana kita kena wujudkan perpaduan kita kena pastikan rakyat berbilang kaum semua boleh bersama jadi dari situ uh, we need to take the lead lah. di, ma di mana uh, kita kena menjadi satu uh, laluan hmm. menghubungkan yang rakyat bantai. dengan pimpinan hmm. supaya kita dapat memastikan masyarakat tu di kawasan sana semuanya mesra dan begitulah yang di mana dari segi perubahan bila masyarakat tu stabil keluarga tu mesra kukuh maka ekonomi kita akan baik negara kita akan baik betul. jadi dia ada hubungan kait dia oh yang ni saya Aa, setuju sangat betul dia, kalau, dia kalau semuanya kita berkait kalau semua kasar maka semua dia akan Rosak lah Betul ha. Sebab uh, Saya yakin Especially Melayu Saya rasa some, hmm. Semua bangsa pun sama Kita yeah. ada Adab sopannya hmm. Kan Kita ada um, Ya yeah, Cara masing-masing yeah. uh, Untuk hidup Lebih aman Harmoni yeah. Saya rasa So Saya nak tahulah uh hmm. juga apa usaha um, saudara di kawasan hmm. uh, ceritakan pengalaman sedikitlah menguruskan uh, kawasan Kota Darul Aman. Aman. Hmm. okay. So kalau Aman namanya. Aman. <laughs> ya. <laughs> so Kota Darul Aman ni merupakan satu uh, dia agak special lah sebab hmm. dia terletak di ibu kota. Oh. Uh, ibu kota di mana tempat-tempat uh, uh, bersejarah, tempat-tempat Uh, pentadbiran negeri, semuanya dekat tertumpu di Kota Daraman. Jadi uh, untuk menggalakkan uh, pelancongan bila kita lihat uh, dari segi uh, polisi dasar tahun ini, My Singa Alostar. Hmm. Jadi uh, tahun depan untuk tahun melawat ke Kedah, jadi dari sini kita nampak banyak yang perlu kita buat sebab uh, pengalaman saya saya tinggal 4 tahun di Pulau Pinang hmm. dan juga 4 tahun di Melaka. Jadi oh. dari situ bila saya balik ke Kedah tu, balik ke Alor saya rasa eh kenapa tempat ni jadi macam ni? Di mana hmm. kita ada tempat warisan, kita ada begitu menarik punya uh, produk pelancongan tapi kita tak nampak uh, pelancong datang. Hmm. Kebanyakan terus pergi ke Pulau langkawi esok terus balik. Hmm. Jadi uh, kita dalam tempo penggal yang lepas di mana kita nampak Alosta khususnya tempatnya agak gelap waktu malam. Jadi kita push tempat ni kena Saya pasang tahu, lampu. Sebab sebab dia apa dia apa malamnya dah tidur. Tak ada aktiviti. Okey. Ha. <laughs> <tuk> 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 ya okay. uh. ke? Ke macam mana? Uh. Ke, saya rasa kebanyakan akan pergi ke Thailand. Ha, dia oh. bukannya tak ada kerja, tak ada aktiviti. Tapi entertainment tak ada. Kurang lah. Dia cuma ada satu aman central. Oh. Yang untuk shopping lah. Oh, saya pernah pergi. Ah, ha, pernah ha, pergi kan? Hmm. Ha. Adik saya dulu belajar sana. Oh, ha. So, yang <laughs> tu yang yang tempat orang pergi. Uh. Lepas tu kemudiannya ke Pulau Langkawi. Lepas tu kemudiannya ke Thailand. Ha, sebab... Uh, dia, dia pelalu ada, je lah. Lalu saja. Ha, jadi sebab bila orang saya, saya tahu dekat masa bincang dengan Dato' Banda hmm. yang sekarang ni, uh, dia kata orang komen Al-Ustaz ni gelap. Uh, jadi malam nak mai pun tak tahu nak buat apa. Hmm. Jadi bila di bawah pimpinan dia, uh, kita kata uh, tempat ni kena pasang lampu, tempat tu kena pasang lampu. Dan maka dalam tempoh satu dua tahun ni, kita nampak Al-Ustaz berubah. Bercahaya. Jadi, bercahaya, terang oh, okay. dan uh, tapi masih tak cukup lah. Hmm. Saya rasa kalau nak standing dengan Melaka tu mungkin ambil lagi lima ton, sepuluh ton. Hmm. Sebab kita ada sungai yang cantik. Sungai yang cantik lepas tu sungai Anang Bukit hmm. uh, dan tapi tidak dibangunkan. Hmm. Itulah adik, tadi saya ]nya. nampak ada orang tanya ha? uh, apa yang menariknya. Dekat Kedah Especially Kota Darul Aman ni ah, tu saudara ah. Suilion dah jawab Ya soalannya Ya oh, Tapi saya ada Satu soalan yang uh, Saya rasa kita Boleh um, Saudara jawab lah hmm. Soalan apa Soalan ni panas Sebenarnya soalan hmm. ni Panas dan soalan ni Selalu orang tanya ha. DAP Anti Islam Apa pendapat saudara Uh, DAP and kita Islam kita bawakan bawa eh bawakan khas lah okay <laughs> malam ni jawab saudara Swiliang ha. Uh. Uh, saya rasa yang tu cuma naratif yang dibina hmm. oleh PAS ataupun PN hmm. Uh, bersifat politik bersifat politik semata matanya kalau masa 2013 tu kita berkawan betul kita eh. berkawan masa berkawan tu tak ada isu tak ada panggil kafe tak ada kafir panggil kafir, kafir tak panggil hmm. apa jadi sekarang ni sebab disebabkan oleh perjuangan politik hmm. jadi uh, DAP dikafirkan. Ha jadi begitu saja dikafirkan. Ya. Yeah. Even kita yang ramai yang muslim sebenarnya kita yeah. ramai kan yeah. Melayu muslim ha. pun di, kita dikafirkan. Kita hmm. dianggap sebagai boneka katanya. Yeah. Sedangkan kalau dia orang tengok balik sejarah DAP sebenarnya kita ada ramai uh, veteran DAP Melayu hmm. yang dari tahun 1960-an macam yeah. tu tau. Jadi sebenarnya mereka tak highlight yang tu. Hmm. Yang mereka nak highlight hmm, DAP anti Islam. Tapi tak nampak hmm. yang sebenarnya DAP adalah parti untuk semua. Parti semua kaum. Hmm. Semua pun ada. Apa yang anti Islamnya? Ya. Betul tak? Hmm. Itu Dan kita lihat kalau lah. Penang kan Azan hmm. lima kali kan? Ha. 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 Itulah Azan <laughs> subuh dua kali Azan subuh ha. dua kali ha. ya. Itulah So peruntukan terbanyak untuk agama Islam. Betul. Peruntukan hmm. agama Islam terbanyak di ya. negeri Penang. Saya saya tak faham. Sula. Sampai ke sudahlah hmm. saya masih tak faham kenapa uh, masyarakat yang ekstremis ni saya hmm. saya akan gelarkan diorang ni satu kelompok yang ekstremis hmm. yang macam tutup telinga, tutup mata, uh, duduk dalam bubble diorang sendiri. Ini salah satu bahaya media sosial sebab mereka ya. akan terus duduk dalam hmm. satu bubble mereka. Ya. Dan kemudian dia orang rasakan apa yang dia orang tengok di media sosial tu. Benar. Itu sahaja yang benar. Hmm. Ya. Tak nak pergi membaca. Hmm. Itu itu salah satu kesan tidak membaca. saudara ya. Suhidong. <laughs> ah. Saya rasa yang sangat tahu lah. Ah. Sebab sekarang ni kerajaan tu macam semalam. Saya rasa white beef for hmm. Tentang apa? Pelicinan. Ah, Pelesenan untuk media sosial kan. Sebab hmm. kita tengok sekarang ni media sosial penipuan banyak. Betul. Penindasan banyak. Scam banyak. banyak. Jadi uh, apa pandangan uh, Syirah tentang dasar ini? Um, sebenarnya... Pelesenan media sosial... Dan juga hikmat pesanan internet ni... Dia termasuklah... Uh, under Meta... Uh, telegram... Uh, ni semua... Saya rasakan sangat-sangat perlu... Saudara... Bukanlah saya nak bercakap dari segi saya... Oh sebab saya kerja dengan Timbalan Menteri Komunikasi... Saya bersetuju tidak... Tapi... Apa lagi? Apa lagi yang boleh kita buat untuk kawal untuk make sure uh, masyarakat yang kurang celik digital yang dia orang rasa apa yang dia orang tengok itu sahaja adalah betul ataupun apa sahaja yang dia yang sampai kepada mereka tu klik okey boleh sebarkan boleh boleh share juga ataupun boleh uh, isi maklumat sesuka hati. Apa lagi yang kita boleh lakukan selain daripada regulasi ni sebab um, kena tengok balik ada saudara, uh, bukan, YB Fahmi ada ada cakap juga uh, berapa persentaj uh, setiap platform social media ni akur kepada permintaan MCMC untuk penurunan kandungan. Dan uh, obviously ada, memang ada, mereka akur. Tapi kita kena tahu juga setiap platform media social ni mereka ada community guideline sendiri. Dan uh, mereka tak terikat dengan kita punya budaya, kita punya... Uh, undang-undang negara kita dan jika mereka hanya rasa community guideline mereka itu masih ditepati untuk satu-satu konten -satu, -satu content, dan mereka takkan turunkan. Uh, walaupun ada sedikit unsur palsu ke ataupun 3R ke kan. Uh, jadi saya rasakan pelesenan media sosial dan pesanan uh, hikmat, hikmat pesanan internet ni memang sangat-sangat perlu sebab untuk mengawal jenayah sangat banyak, jenayah online sangat banyak, scam, bukan saja scam, um child porno seksual kan jenayah seksual terhadap kanak-kanak yang disebarkan secara teruk di Telegram. Yang saya dapat tahu kalau Telegram ni kita pergi ke bahagian channel, scroll boleh cari um, ya, dekat sini kan bila kita sahaja? lihat penuh. Jual pistol, dada, ha, apa saja. semua ada. Jadi ha. sebenarnya apa? Apa? Okey, kalau kita ya. against that apa ya, cara lain apa betul hmm. saya rasa kan ini sangat perlu mm, dalam keadaan media sosial sekarang uh, memang semua orang ada akses dengan kita punya 5G punya connection pun dah makin meningkat connection connectivity kita semakin baik dan ia akan menyebabkan mm, masyarakat semakin mudah mendapat apa saja maklumat hmm. tapi bagaimana diorang nak kawal untuk melindungi Data peribadi betul, dia Betul Data peribadi hmm. lagi yeah. Isu data peribadi lagi Sebab um. di kawasan saya Memang ramai yang kena tipu hmm. Hmm. Betul Dan kebayangkannya Warga emas Ya betul ya, Jadi yang tu Yang kita rasa sedih Bila Kalau tak ada satu dasar Yang untuk Kawal Selia hmm. Untuk Perkhidmatan internet ni Maka Ramai rakyat kita Akan lagi Betul Menjadi mangsa Sebenarnya hmm. memang Itulah itu tujuannya. Kita nak kita nakkan um, persekitaran digital yang lebih selamat lah, persekitaran cyber yang lebih selamat. Itu itu um, motif utamanya dan ia tidak akan melibatkan macam menyekat kebebasan bersuara seperti yang setengah orang cakap, tapi ia lebih kepada uh, memastikan persekitaran yang selamat. Saya sebagai seorang hmm. ibu yang ada anak, hmm. tak lama lagi anak saya baru 2 tahun lebih lah. <laughs> tapi tapi dia orang ni sangat macam advance tau. Yeah. Even 2 tahun lebih Kadang-kadang tahu macam telefon, tengok telefon saya tak scroll. pernah bagi pun tapi dia ambil hmm. je dia tahu macam mana nak yeah. dia mimik kita kan ah hmm. uh, mimik kita so macam mana kita nak make sure in the future dia orang juga selamat hmm. uh, menggunakan media sosial dengan selamat walaupun uh, ada ada kekangan had umur hmm. uh, untuk buka account uh, di TikTok ke di manakah tapi dalam masa yang sama dia orang pijak tahu yeah. untuk tetap dapat akses mm. itu dan uh, macam mana macam mana nak buat sebab tak semua platform media sosial ni dia orang ada wakil di Malaysia mm -hmm. dan uh, selalunya kalau nak berurusan sama ada di kementerian kita fly ke sana ke negara mereka mm. untuk bercakap contohnya hari tu a uh, YB Fahmi ke Dubai untuk berjumpa hal menyentuh hal Telegram tapi mm -hmm. tetap tidak um, mencapai dia banyak betul mm. tidak mencapai juga so yeah. itu antara uh, inisiatif Uh, di pihak kerajaan dan juga sekarang uh, kita tengok pelaporan rakan-rakan uh, media juga pengamal-pengamal media juga uh, itu juga uh, menjadi concern Kementerian Komunikasi. So disebabkan itu kita dalam proses penubuhan Majlis Media Malaysia uh, untuk memastikan pengamal media ni membuat laporan dengan bertanggungjawab dengan dan beretika. Nah uh, kadang-kadang uh, terlepas uh, nama penuh Budaklah mangsa Mangsa rogol contohnya Dan habis Semua family dia Semua or, Semua rakan-rakan Semua tahu Masalah peribadi Which is Not good Dan Majlis Media Malaysia ni uh, Untuk memastikan uh, Lebih bebas Media kita lebih bebas Itu yang uh, Ramai harapkan pun Tak ada kawal uh, Tak ada kawalan Dari kerajaan Dan uh, Majlis Media Malaysia ni uh, Dijangka akan Dibentangkan dalam dia punya rang rang undang-undang tu akan dibentangkan hmm. dalam next parlimen next yang okay. parlimen. Nah itu antara hal dua hal yang saya sebesar lah okay. yang uh, saudari YBTO, YBTO juga, juga YBTU ni Ching, yes hmm. uh, terlibat secara aktif lah. Okay. Hmm. Apa tu? Boleh berdaftar di DUN kawasan di EP pejabat? Oh, aku nak jadi ahli di EP. Kat mana nak daftar? Kat mana? Saudara. Kat mana? Oh, saya sedang mencari ahli-ahli uh, baru di Bukit Bintang. Di Bukit Bintang. Sampai <laughs> eh promo. Um, boleh So uh, boleh Bukit cari saya? dekat ah uh. ataupun DM saya di uh, social media saya. Social lah. media. TikTok saya pun ada Shiragafa. Hmm. Betul ke kedah tarik pelabur sampai berbilion-bilion? Ke auta je? Mm. Ha, mm. sekali lah jawab sekali isu KXP okay. yang saya macam tak arif langsung pasal <laughs> tu. tapi saudara sebagai orang wakil rakyat wakil kita di kedah, rakyat, rakyat cerahkan minda saya cerahkan pemikiran masyarakat kita okey yang pelaburan berbilion-bilion yang ditanya dalam tu memang satu pencapaian yang benar kalau kita tengok laporan daripada Maida uh, yang tu merupakan satu uh, laporan yang ditarik yang pelaburan yang dibawa masuk oleh kerajaan perpaduan uh, ke negeri Kedah hmm. dan kebanyakan tertumpu dekat uh, Kulim High tech Park di mana Uh, tempat tu menjadi satu uh, hub pelaburan uh, sebab disebabkan oleh kita punya chip hmm. chip yang dan juga tempatnya yang sangat uh, sangat sesuai untuk uh, pelaburan asing uh. dan bila kita lihat perbandingan antara pelaburan luar yang dibawa masuk dan juga uh, Perancangan yang dibuat oleh kerajaan negeri Contohnya tadi Syira kata KXP hmm. Dan pada sidang yang lepas uh, Pada bulan Mac lalu hmm. uh, Bila uh, saya tanya tentang uh, Pelaksanaan Tentang usaha kerajaan Dengan uh, Antara Untuk KXP ni. Hmm. Airport, Airport City Holding dengan Tahira S hmm. yang berhad Yang tu soalan yang saya tanya dalam sidang Dun. Disebabkan bila kita lihat uh, perjanjian tu MOU tu di tanda tangan ni. Tapi bila kita lihat, kita kaji balik tentang uh, shareholding. Maksudnya dalam uh, modal ber -ber berbayar hmm. untuk syarikat Tahira tu, dia cuma ada 2 juta. Dan yang dia perlu bayar untuk uh, mendepositkan untuk bayaran tan pengambilan tanah tu menca mencapai 2.5 bilion. Hmm. So maksudnya perbezaan drastik tu yang kita nampak tak boleh capai walaupun kita tanda tangan MOU, kita pergi ke luar negara, kita bawa pergi jumpa orang, sign MOU nak buat ini, nak buat itu tapi pada hakikatnya syarikat yang kita kerjasama tu dia tak mampu dan bila kita lihat macam, macam menteri ekonomi cakap semuanya private funding kerajaan negeri selalu promote contohnya bidat langkah suka hmm. yang dekat langkawi di mana dia kata dia nak buat satu pelabuhan eh pelaburan dekat 40 bilion ke langkawi tapi yang tu juga tak capai hmm. lepas tu buat Lita lumba kata nak buat Lita lumba macam sekarang macam-macam nak buat, no? macam -macam nak buat hmm. lepas aa, ni kita bercuti Pergi kedah. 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 <tuk> Tapi Tengok tak kan. tahu siap kedah lah. Tak <tuk> tahu ada kedah lah. Tak siap. Macam Lita Lumba tu dia uh, dalam sidang tu uh, dua hari lepas dia kata cuma 20%. Uh, jadi sebab bila bila kita nak perlukan dana untuk buat projek-projek mega dan sangat susah bila uh, KXP projek tu masih belum diiktiraf oleh MOT dan juga masih dalam uh, Perbincangan lah antara Kerajaan Negeri dengan Kerajaan Perserikatan hmm. dan yang kita nak persoalkan adalah KXP. Di mana bila kita kata projek private funding, yang tu sangat susah bila uh, pada akhir sekali uh, bila dapat kelulusan untuk bina projek tu, hmm. syarikat yang uh, menguasai projek tu dia akan pinjam duit dengan bank. Bila dia buat, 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 akhir sekali dia kata oh tak cukup dana, dia akan serah bagi kerajaan persekutuan. Jadi kita tak nak satu white elephant project. Di mana kita kata nak buat tapi akhir sekali bila collection tu contoh kita nak buat macam dulu Indah Water. Hmm. Semuanya private funding. Semuanya akan dibayar oleh uh, account holders tapi sampai satu hari bila dia tak tak mampu buat tak mampu orang bayar tak cukup hmm. dia tak mampu operasi maka dia terpaksa serah, ke, ke serah kepada MOF untuk tanggung. Yalah. Jadi kita tak nak yang tu berlaku. Jadi uh, kita perlu kaji dengan lebih holistik kesesuaian untuk membina satu logistik hub di Sidam yang itu KXP dan juga kita kena tengok uh, dengan perubahan uh, ekonomi besar di dunia uh, apakah uh, yang kita boleh rancang untuk kita sesuai dengan perubahan dari segi ekonomi sekarang hmm. uh, what, what is our stand yeah. uh, kalau tak kan kita pi buat kita dopin pi nak janji nak buat tapi tapi sampai akhir penggal lagi saya rasa tak apa pun takkan sampai hmm. <laughs> dah dua penggal <laughs> ha. apa? Uh, MB kedas suka, suka cakap yang dia tukang baca je. Ha, hmm. Macam mana? Macam mana? Apa pendapat? Projek tak siap, saya baca. Ha, projek Lita tak siap, tapi tukang baca je. Apa baca tu? <laughs> hmm. Macam mana? So, so, saya rasa kalau jadi ketua kerajaan tu kena ada tegak lah. Bila hmm. kata nak buat dalam viral dalam TikTok, nak buat dekat social media, kata nak buat ni kena bertekad untuk laksanakan. Jangan baca saja sebab baca tu semua orang syok. tapi semua pun tak nampak. Hmm, baca semua lah. janji kosong. Hmm. Kita nak satu pelaksana yang janji lepas tu dia buat. Betul. Kalau tak apa yang manfaat rakyat untuk undi macam ahli parlimen Alostar nak cari pun tak jumpa pejabat pun tak ada. Jadi macam mana bila aduan rakyat telefonnya jumpa hmm. kat TikTok. Sebab jumpa di telefon tu tak jawab, message tak, tak jawab, TikTok tu nampak dia. Jadi kita nak satu Ha? PN Afnan Hafiz. Hmm. Jadi Tapi hmm. dia orang ni um, saya perasan kita punya pembangkang hari ni ialah um, uh, dekat Kedah Kerajaan Negeri lah. Tapi um, mereka sangat aktif di TikTok dan ya. selalu mendapat um, popularity yes, sangat tinggi. Sangat popular. Hmm. Pandangan ha, karaoke. suka karaoke malam-malam kan. Bo boleh main bola. Dia orang sangat aktif di TikTok. Tak. <laughs> ada jemput tapi tapi main. <laughs> tak ada masa kan. Ada nampak sebenarnya komen tu. Uh, pernah main bola dengan Badru Bhatia. Tapi sebab saya tak arif pasal bola. So saya ya. tak main dia. <laughs> gurun. Ada yang tanya saya, Syirah ni dulu pas ke? <laughs> oh, sebenarnya saya um, pernah ke saya jadi pas? Tak yeah. adalah <laughs> tapi saya pernah pergi ke ceramah pas macam yang mm -hmm. saya cerita tadi. Uh, tapi masa uh, tapi saya first jadi ahli kepada parti politik DAP lah. Mm. Uh, saya masuk, mungkin saya boleh ceritakan sikit. So mm. saya masuk DAP menjadi ahli pada tahun uh, Julai 2020. Mm. Uh, saya bekerja dulu di DAP headquarters sebagai penulis bahasa Melayu. Um, dan kemudiannya Julai saya baru decide untuk masuk uh, DAP. Tapi ketika itu saya tak ada pun rasa hmm. macam nak aktif sangat ke macam mana. Saya just masuk je. Hmm. Uh, untuk menunjukkan, yes ada Melayu dalam DAP. Uh, oh. Macam tu. <laughs> yes ada Melayu dalam DAP. Sebab uh, DHQ um, selepas Roket Kini um, tak ada dah. Kita dah tak ada dah Roket Kini. Uh, so kita banyak. Uh, buat posting di media sosial, hmm. so uh, Instagram dan juga TikTok DAP uh, antara pemulanya sayalah. Hmm. Uh, saya lah, uh, saya saya cakap dengan saudara uh, no, YB no, saudara Tony Pua dulu, saya cakap uh, saudara jumlah kita aktifkan uh, TikTok dan Instagram dan ketika itu uh, saudara Tony kata mmm, nak buat ke uh, Lepas tu saya pun buat pembentangan kenapa hmm. kita kenapa kita, kita kena perlu buat. ada Instagram dan kenapa kita perlu aktif di TikTok. Mm. So awal-awal video first pergi scroll di AP Malaysia punya TikTok. Awal-awal dulu pengasas, ah, pengasas TikTok. TikTok lah. nah. Saya rasa di AP saya tak berani siap. lah nak confirmkan <laughs> factsnya tapi saya rasa di AP antara first yang ada TikTok parti mm. politik yang ada TikTok tapi kemudian ialah kita kurang menggunakan dan sebagainya dan kemudian kita lihat pembangkang hari ini yang yeah. lebih aktif di TikTok. Dan saya kan... Okey je Mana-mana hmm. parti politik Untuk uh, Menggunakan platform Media sosial ni Untuk dekat dengan rakyat Tapi saya harap uh, Semua ahli politik uh, Menggunakan media sosial Dengan bertanggungjawab lah yeah. Sebarkanlah hal yang betul Dan ajaklah kepada Perpaduan hmm. Okey uh, Ada satu soalan YBT asal mana sebenarnya? Asal so ha. Perlis, negeri Perlis. Oh, ya. Yeah. Tapi lah. tapi uh, menetap di Kedah hampir 30 tahun dah. Hmm. hmm. Sebab masa, masa, kecil tu dah berhijrah dari Perlis ke negeri Kedah. Oh, I see. Ha. Oh, orang Kedah hmm. utara sangat-sangatlah yeah. ni. Oh, betul ke Perlis Oh, dah lama ah, kan, Apa, asal Perlis kan yeah. So betul ke Perlis 8 orang je So mungkin seorang dah dekat sini Tinggal 7 orang tinggal lah 7. <laughs> <laughs> Betul ke? Mungkin, <laughs> mungkin eh? Saya rasa orang Perlis selalu tak jawab soalan ni Dengan serius <laughs> Bila ditanya <laughs> <laughs> ah, Tengok ada yang cakap ada Melaka sekarang Dah banyak Melayu masuk DAP Saya rasa kan itu positifnya media sosial. Yeah. Dia ada kesan negatif, ada kesan mm. positif. Uh, orang lagi tahu kot. Orang boleh melihat siapa yang bekerja. Mm. Siapa yang betul-betul bekerja. Dan uh, uh, itu bagusnya media sosial. Di mana orang lebih tahulah yeah. uh, ahli DAP ni bagaimana orangnya. Mm. Dan akhirnya, okey je nak masuk DAP. Ramai je memang yeah. yang saya tahu. Ramai je DAP yang masuk DAP. Dan saya, kenapa saya memilih DAP pun? Uh, kerana DAP... Saya tengok un, ya, Dia align dengan Apa yang saya percaya Untuk Malaysia tu Satulah Saya hmm. percayakan uh, Malaysia ni untuk semua yeah. um, Okay Saat-saat um, akhir ni hmm. Saudara Sui Leong, Saya Sediakan platform ni Untuk saudara uh, Promote Thank you. Kawasan hmm. Dan juga Kedah So okay. pernah <laughs> pernah Syirah si si datang ke Kedah? Itulah Saya pernah pergi Aman Central, Central je Aman Central je ha. oh. Hantar adik pergi belajar, okay. lepas tu pergi Aman Central, hmm. itu je hmm. sebab Aman Central tu antara yang dilaksanakan oleh Ustaz Ajizan masa pemerintahan PAS dulu ha, hmm. Pakatan Rakyat ha, yang tu masa tu ada DAP hmm. jadi uh, yang tu merupakan satu tarikan dan kita memang puji lah bila Ustaz Ajizan yang berani untuk membuat perubahan dan yang tu pencapaian sehingga kini. Hmm. Uh, dan kita harap bila politik yang baik memang ada banyak perubahan. Betul. Dan uh, bila kalau pi aman central je kena main selalu. Sebab ada banyak tempat lain yang lagi menarik. Ah. Contohnya Masjid Zahir antara masjid-masjid uh, yang paling cantik di dunia. Wow. So kena singgah. Okay, okay. Kalau Mali, tak singgah tu Mali rugi. Singgah kat sana. <laughs> uh, lepas tu di hadapan tu ada tataran medan Bandar dan juga ada banyak museum, hmm. museum istana, hmm. ada balai seni dan juga yang menarik tu Menara Al-Musta hmm. di mana kita boleh Betul, Tak pernah pergi lagi. Tak pernah pergi nah. Ha. Hmm. Ah. <laughs> Menara al tu sebelum ni ada restoran yang berpusing. saya, ah. saya jahit pernah pergi ke. Oh. Ah, saya pernah bawa di dia kita, untuk ah, kepada tertanya. Tengok. <laughs> ah. ah, so dan juga kita ada dengan apa? Rumah kehairan Tun Dr. Mahathir. Ha, ah, yang ialah. tu dalam kawasan saya juga. Hmm. Ha, sebab ramai yang tak tahu tentang rumah kelahiran Tun Dr Mahathir ha. dan juga kita ada rumah merdeka. Oh. Ah, ha, yang tu ha, satu museum yang untuk Tunku Abdul Rahman. Banyaklah ha, membina. Ah, betul. Ah, ha, jadi Perdana Menteri kita ha, ada satu museum dekat sana so kita ada perdana menteri yang jadi dua kali ada kat sana juga dalam kawasan saya hmm. so saya minta semua untuk pergi kunjung dan kita juga ada museum padi antara satu-satunya museum yang mempunyai uh, simpanan tentang sejarah hmm. tentang uh, padi perubahan dia di negeri kedah jadi hmm. yang tu uh, kalau dia boleh pusing dalam dalam museum tu dia boleh pusing Oh. Ha so memang patut Menariknya. pergi lawat. Ha. Dan ada satu tipin nanti bolehlah pergi sana. Ha. <laughs> ha. Okay. Lepas so, tu, makanan pun sedap. Ha, ha makanan. Apa yang menarik kat sana? Ha boleh pergi makan nasi lemak Haji Ali. Oh. Okay, tulis ha. Jap. Ada nasi nasi kandar royal banyak lagi. Ah yang tu ha. yang tu yang familiar lah dengarnya. Hmm ikan temenung dekat Kuala Kedah. Hmm. yang tu saya tak makan tapi saya boleh promote. <laughs> <laughs> boleh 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 ha? insya-Allah. Sebab tu dia makan Melayu, Cina, boleh makan satu sustainable kan. Ya dia pergi Eh uh, yang ada satu uh, rest, uh, kedai, kedai kopi yang saya pergi tu hmm. selalu pergi. Pagi tadi baru pergi sebelum datang ke sini. <laughs> uh, memang ada uh, tiga bangsa boleh duduk sekali. Hmm. Uh. Sebenarnya kat, ha. sebenarnya saya Sing Chow Restaurant Sing Chow. Ha. Sebenarnya kat Taiping pun lebih kurang juga. Hmm. Kita banyak juga kafe-kafe Kopitiam yang ya, memang, yang lama ah, tu yang kan. Lama, ha. Lama, Chinese, Indian, ha. Melayu pergi hmm. duduk makan minum sekali. Okay. So ya. Taiping hmm. ni ha. memang uh, saya seorang utara macam tu kot ha. kan. Kita <laughs> sebenarnya boleh je bersatu padu kan. Okey sempena dengan uh, hari Malaysia. Hmm. Saudara mungkin ada uh, satu Uh, satu mesej uh, kepada rakyat Malaysia khususnya so sempena bulan kemerdekaan ni saya rasa yang penting tu uh, kita kena sehati sejiwa lah sebab kita kalau kita lihat sekarang ni persaingan bukan antara kita persaingan kita antara dunia jadi kita kena ketepikan uh, perbezaan kita dari segi adab dari segi uh, pemikiran kita dari segi kemampuan uh, perbezaan kaum agama kita, hmm. saya rasa kita kena ketepikan. Sebab bila kita lihat perubahan dunia sekarang, hmm. uh, we need to face the world. Sebab kalau tak, kita akan rugi dari segi ekonomi, dari segi persaingan uh, bagaimana kita nak tingkatkan diri kita. Dan bila orang luar datang dan bersaing dengan kita, mungkin satu hari kita akan rugi dan kita terpaksa berhijrah ke negara negara lain untuk bekerja. Betul. Jadi buat masa ni kita kena betul-betul kena dalam tempo 5 tahun ni dan akan datang untuk masa depan generasi kita. Betul. Kita kena perpaduan. Hanya perpaduan yang tu merupakan satu keunikan Malaysia di mana uh, rakyat berbilang kaum kita walaupun uh, tidak tidak bersama hmm. uh, dari segi ada sedikit perbezaan tapi kita masih boleh duduk bersama. Betul. Uh, untuk mencapai satu Uh, masa depan negara yang lebih cerah dan lebih harmoni yang tu bermula dengan kita hmm. dan untuk merdeka ni kita kena pegang jiwa merdeka kita di mana masa penjajahan tu kita berperang dan akhirnya kita mencapai satu kemerdekaan Betul. dan kita kena hargainya dan kita bergerak bersama ke depan tak kira Melayu Cina India Kadazan Iban semua kita bersama. Maka Malaysia akan Terus maju ke depan Sekarang matawang dah naik hmm. Dan juga pelaburan dah masuk Tinggi, hmm. tinggi. Jadi hmm. Yang tu yang kita nampak Dan Betul. juga kita kena pertahankan Sebab agar dia akan bawa balik kepada rakyat Ya Manfaat ya. dia tu akan kembali kepada ya, kita Jadi cuba. suatu hari nanti Kita tak perlu pergi berhijrah ke Singapura Untuk hmm. kerja Semua akan bekerja di Malaysia hmm. uh, Singapura Singapura, uh, Singapura datang kan? ke sini Ya yeah. yeah. <laughs> singapura dah tentang ha. <laughs> So yang tu boleh kita capai. Tengok. Yeah. Betul. Hmm. Uh, saya suka uh, saudara sebut tentang tema Hari Kebangsaan tahun ni which is jiwa merdeka. Kita perlu bebaslah daripada belenggu politik perkauman. Kita perlu hidupkan uh, perpaduan dalam kalangan kita. Kita kena nyahkan terus, lenyapkan terus uh, isu perkauman ni sebenarnya. Itu yang boleh membawa kita lebih kehadapan dan saya rasa itu saja oh lupa pula kita nak tanya soalan panas uh, okay sebelum berakhir kita ada satu soalan panas satu je lah ceng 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 soalan panas soalan panasnya tiba-tiba ke soalan panas saya tapi saudara rasa lah hmm. saudara rasa adakah kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan ini hmm. um, akan terus kekal boleh terus kekal sepenggal dua penggal uh, macam mana apa pendapat saudara Tumbang. <laughs> okay, sebenarnya tadi masa saya fikir saya sebut tumbang. Hmm. Adakah saudara Sui Leong rasa kerajaan perpaduan mudah untuk ditumbangkan? Hmm. Kalau kita lihat dari segi kedudukan Parlimen sekarang dengan kerusi yang ada dengan kerajaan perpaduan tu, memang stabil lah. Hmm. Tapi uh, in the future, penggawa akan datang kita tak tahu sebab. That. Yang penting bila jadi kerajaan tu dia banyak cabaran. Uh, bila buat perubahan terlalu banyak rakyat tak berapa suka. Jadi hmm. yang penting uh, ekonomi neg negara kena naik lepas tu uh, rakyat dapat cari makan hmm. dan kemudiannya uh, pimpinan kena pen yang penting tu pimpinan kena buat kerja. Betul. Kalau dengan jawatan yang ada dan tak buat kerja maka untuk pertahankan untuk kekalkan kerajaan perpaduan yang tu mungkin sukar pada masa akan datang dengan uh, bila semua bekerja dan semua ada satu hikmat untuk menjadikan negara Malaysia lebih maju maka kerajaan perpaduan akan kekal selama-lamanya amin ha. amin insyaallah so soalan saya untuk oh. Syirah. so adakah kamu habislah so adakah sira uh, berhasrat untuk menjadi ahli politik pada masa akan datang oh. untuk bersama dengan kita untuk buat satu perubahan kepada negara. Saya consider diri saya sekarang uh, juga sedang membuat sesuatu untuk negara di mana bila saya membantu saudari uh, Tiong Lee Ching uh, di peringkat uh, Kementerian Komunikasi dan juga politiknya juga saya banyak membantu juga. Jadi saya rasakan uh, itu juga Uh, saya buat sesuatu untuk rakyat Orang tahu apa yang dia buat Bila tengok TikTok dia Jadi um, saya rasa Untuk menjadi wakil rakyat tu Itu jangka panjang lah kot hmm, tapi, tapi, tapi saya nampak uh, Macam Syira pernah masuk Program Herlitz kan ha? Dan juga bagaimana pendirian anda Tentang feminism oh. uh, Jadi saya rasa yang tu yang sangat penting okay, uh, Herlitz ni <tuh> uh, Satu program yang Jangka panjang untuk DAP yang saya rasakan dia betul-betul uh, nak lahirkan lebih ramai uh, pemimpin uh, wanita. Yang saya rasakan tak ada lagi parti politik lain yang buat hal yang sama sebab dia jangka panjang tau. Hmm. Kita akan ada sesi internship, kita ada juga mentor menti, uh, mentor saya saudari Tulsi. Uh, so banyak yang kita boleh belajar contoh macam saya. Saya tak ada pengalaman langsung di kawasan. Maksudnya dengan masyarakat setempat tak ada. Jadi dengan adanya mentor-menti yang diwujudkan daripada Helik ni, saya boleh ke kawasan saudari tu si, saya boleh tengok macam mana dia bekerja. Jadi kita saya punya apa pemahaman tu lebih dekat lah, hands on lah macam hmm. gitu. itu. So pada saya Helik ni uh, banyak memberi peluang yang baik-baik belaka. Kita boleh dekat dengan uh, pimpinan tertinggi, veteran khususnya. Jadi kita pun boleh tanya soalan yang macam pedas-pedas pun boleh. Saya pernah tanya uh, Lauta, uh, saudara Lim Kit Siang. Oh, okay, sorry. Tan Sri Lim Kit Siang, apa pendapat dia tentang um, isu orang selalu kata Melayu dalam DAP hanyalah boneka, um, hanyalah wayang je. Uh, Cafe Harbi pun, uh, apa pendapat dia? Dan saya sukakan jawapannya, which saya dah kongsikan tadi. Ia satu proses yang panjang untuk memandaikan masyarakat. So, itu antara uh, perkongsian yang saya rasa dekat dengan Lautar. Uh, macam tu. So, Helit ni bagus-bagus-bagus. Uh, <laughs> so, nantikan uh, nantikanlah Sebab saya rasa kita tak... Bukan sahaja aim uh, peserta-peserta Helit untuk jadi wakil rakyat. Kita juga boleh asah banyak bakat. Saya masa sekolah, masa universiti, saya tak pernah ada pengalaman debat. Uh, tapi umur 30 tahun, dah bekerja ni, saya berdebat. Uh, so, pengalaman tu yang bagus lah sebenarnya. Macam mana nak, uh, macam mana berdebat cara atau gaya ahli parlimen untuk jadi lagi confident. Tak kisahlah. Jadi wakil rakyat ke? Dalam pekerjaan apa-apa ke? Kan? Uh, so, tak semestinya. Uh, tapi dia okay. mengasah bakat. Hmm. So, adakah Syira percaya suatu hari nanti, SG kita terdiri daripada wanita? Mungkin. selamat, selamat sikit. Kalau tak saya nak jawab, SG kita terdiri daripada wanita, saya SG. Ah, saya Syirah Ghafa. Tapi saya rasakan uh, mungkin sebab saya percaya DAP dia memang buka peluang yang sama rata untuk semua. saya nampak uh, committed komitmen uh, sorry komitmen dari uh, Anthony Lock Anthony Lock saudara Anthony Lock kita punya SG sekarang untuk menaikkan lebih ramai wanita dengan adanya program herlit ni pun uh, menunjukkan komitmen parti tu sendiri jadi tak sebenarnya tak semua tahu parti yang memang menggalakkan penglibatan wanita dalam ya, politik saya rasa DAP memang berlainan dengan parti-parti yang lain. Agar. Di mana peluang juga bagi kepada anak muda Betul. untuk menceburi hmm. dalam untuk membawa satu perubahan kepada politik negara. Betul. Sebab ha. tadi ada seorang tanya, macam dah tak ada parti Melayu lain lagi nak join. Join <laughs> juga DAP. Yalah. Sebab saya rasakan apa yang DAP tawarkan itu, apa hmm. yang ada dalam DAP, yang sedia ada dalam DAP itu dah align dengan apa yang saya percaya untuk Malaysia. Uh, itu jawapan politik-politik sikit lah tapi betul. Hmm, okay. So, kita nak wrap up hari ini. Saudari Suhiliong, terima kasih datang Masih. jauh. Uh, naik ATS. Ha? Hmm. Mai ke DAP HQ untuk bersiaran dalam podcast uh, Podcast Roket Sembang Santai. So, terima kasih Saudari Suhiliong. Banyak Masih, sangat Zira. input uh, yang kita tahu sebab ialah di bahagian utara ni jarang kita nak Uh, apa nak tahu lagi-lagi di Kedah satu-satunya wakil rakyat DAP di Kedah jadi ini peluang yang sangat bermakna untuk saya sendiri saudara Suilong saya dapat untuk mengenal saya. saudara Suilong dengan lebih rapat ha so saya sangat Sama. bersyukur untuk hari ini terima kasih saudara Suilong uh, terima kasih kepada semua yang menonton uh, jumpa lagi dalam uh, podcast uh, roket sembang santai jumpa lagi Okay, bye bye